Kita semua tahu kan setiap empayar yang agung ia mesti ada sebuah kisah di sebaliknya. Hari ini kita nak bongkar macam mana satu salasilah rahsia yang bermula daripada seorang penakluk terhebat dunia digunakan untuk membina sebuah dinasti. Ini bukan sekadar senarai nama tau. Ini adalah rahsia di sebalik kuasa. Pernah tak kita terfikir macam mana sesebuah keluarga tu boleh dapat hak untuk memerintah? Macam mana sebuah dinasti tu lahir dan apa yang bagi ia kuasa untuk bertahan sampai berabad-abad lamanya? Ah, untuk dinasti yang kita nak bedah siasat hari ini, jawapannya ada pada tiga benda. Seorang penakluk yang legenda, seorang putri raja dan satu rahsia besar yang bakal mengubah sejarah. Okey, jom kita mulakan. Babak pertama ni tentang satu permulaan yang hampir-hampir macam mitos. Di sinilah benih sebuah empire tu mula-mula ditanam melalui kelahiran seorang waris yang tak siapa pun tahu pada mulanya. Jadi kita ada dua watak utama. Di sebelah sini Raja Iskandar Zulkarnain, penakluk hebat yang sibuk ke sana kemari. Di sebelah sana pula isteri baginda, Puteri Syahrul Bariyah. Ceritanya, lepas je mereka kahwin, Iskandar terus berangkat, langsung tak tahu yang baginda sebenarnya dah tinggalkan seorang waris. Rahsia kehamilan ni hanya pecah bila puteri ni balik ke tanah airnya. Dan dengan kata-kata yang cukup ringkas ni, segalanya berubah. Puteri Syahrubariah beritahu ayah handanya yang dia mengandung. Nampak macam satu detik peribadi kan? Tapi impak ayat ni akan bergema merentasi generasi. Menjadi titik permulaan sebuah salasilah yang sangat agung. Dan lahirlah Ariston Shah, putra kepada Iskandar. Kelahiran dia ni disambut dengan gembira sangat. Lebih-lebih lagi bila orang nampak rupa parasnya sebiji macam ayah dia yang legenda tu. Ia seolah-olah macam satu petanda kan yang legasi sang penakluk ni akan terus hidup. Tapi seorang waris je tak cukup. Itu baru satu mata rantai. Kalau nak bina dinasti yang betul-betul kukuh, rantai tu kena disambung. Satu demi satu, merentasi zaman, sampailah ia jadi satu legasi yang mustahil nak diputuskan. Dan asas dinasti ini, wah, memang dibina atas kestabilan yang luar biasa. Cuba bayangkan, Ariston Shah, anak Iskandar tu, memerintah selama 355 tahun. Lama gila. Anak dia pula, Raja Aftus, 120 tahun. Tempoh yang epik macam ni lah yang buatkan kuasa mereka tu betul-betul berakar umbi. Memang susah nak goyang dah. Lepas zaman pemerintahan yang sangat panjang tadi tu, tahta terus diwariskan dari seorang raja ke raja yang lain. Macam satu larian baton yang tak pernah berhenti. Ada yang memerintah sekejap je. Macam Raja Askar Inat, tiga tahun. Lepas tu, ada yang lama sikit macam Raja Kasdas selama dua belas tahun diikuti pula oleh raja Amtabus selama 13 tahun. Tapi kan, tak kisah pun berapa lama dia orang memerintah. Yang paling penting ialah setiap seorang daripada mereka ni menyambung rantai itu, menambah berat pada sejarah dan membina sebuah legasi yang kekuatannya datang daripada kesinambungan yang tak putus-putus ni. Okey, setelah beratus-ratus tahun rantai ini dibina, akhirnya muncullah seorang raja yang cukup bijak untuk menggunakannya. Inilah klimaks cerita kita, saat di mana seluruh sejarah Salasilah ni diguna pakai untuk mengukuhkan kuasa dengan cara yang luar biasa. Inilah senjata Raja Tersi berderas. Baginda boleh sebut Salasilah keturunan dia satu persatu, tanpa putus. Dari ayahandanya Raja Zaman, ke datuknya, moyangnya, sampailah ke Raja Aftus, kemudian Aristun Shah dan akhirnya anak kepada Iskandar Zulkarnain sendiri. Ini bukan setakat salah silah biasa tau. Ini adalah lesen untuk memerintah. Bukti paling kukuh. Tapi, ada salah silah hebat je tak cukup. Tersi berderas ni bijak. Dia buat satu lagi langkah strategik. Baginda kahwin dengan Puteri Raja Sulan, pemerintah paling berkuasa yang menguasai semua raja di negeri Hindi dan Sindhi. Jadi, ini bukan sekadar kahwin biasa. Ini adalah gabungan dua kuasa besar, dua salah silah hebat. Maka benih yang ditanam oleh Iskandar beratus-ratus tahun dulu sekarang dah jadi pokok yang besar dan rendang. Legasi yang diimpikan tu dah jadi kenyataan. Dan hasilnya memang kemuncak segalanya. Tersi berderas dan isteri baginda dapat tiga orang anak lelaki. Dan setiap seorang jadi raja. Raja Hiran memerintah benua Hindi, Raja Fandin di benua Turkistan dan Raja Suran memerintah bersama datuknya. Nampak tak, benih yang satu tu dah bercabang dan menguasai dunia. Misi tercapai. Jadi, apa sebenarnya message di sebalik keseluruhan cerita salasilah yang panjang lebar ni? Jom kita tengok gambaran besarnya. Ha, ini persoalan paling penting. Apa sebenarnya teks zuriat ni? Ia bukan sekadar senarai nama datuk nenek ia sebenarnya sebuah dokumen politik satu pengisytiharan satu tuntutan ke atas hak untuk memerintah ia satu penceritaan yang sangat bijak direka khas untuk kaitkan pemerintah tempatan dengan seorang legenda dunia tapi yang menariknya di hujung sekali penulis teks ini selitkan satu ayat yang sangat merendah diri Melainkan Allah Subhanahu Wa Taala juga yang mengetahuinya. Macam satu peringatan, walau sebat mana pun salah silah kita, walau sekuat mana pun tuntutan kita, sejarah tu sentiasa ada misterinya sendiri. Separuh fakta, separuh cerita. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk kita fikirkan sama-sama. Hari ini, apakah cerita-cerita yang digunakan untuk mentakrifkan pemimpin kita? Sama ada cerita salah silah, pencapaian atau legenda peribadi. Apa yang membuatkan kita percaya pada kuasa mereka?